Shalom semua, cerita kita hari ini, singa-singa yang tidak membaham. Raja Darius adalah seorang raja yang berkuasa. Dia memiliki sebuah istana yang indah dan besar. Dia mempunyai banyak orang yang berhikmat kepadanya. Raja Darius juga memiliki banyak singa. Dia menyimpan mereka di dalam sebuah gua. Mengapa dia memelihara singa-singa? Untuk menghukum orang yang bersalah. Mereka yang melakukan perbuatan jahat akan dibuang ke dalam gua singa. Raja Darius mempunyai beberapa orang bijak yang membantu dia memerintah kerajaannya. Salah seorang ialah Daniel. Raja Darius sangat mengasihi Daniel karena Daniel bekerja dengan penuh bertanggung jawab. Dia merupakan orang yang paling bijak dalam kerajaan Darius. Raja mahu menjadikan dia penasihatnya yang paling rapat, supaya raja boleh meminta nasihat dan bantuannya setiap masa. Daniel akan menjadi wakil raja yang terdekat kepada Raja Darius. Perkara ini tidak boleh terjadi, kata teman-teman sekerja Daniel. Mereka tidak gembira mendengar bahwa Daniel akan menjadi wakil raja yang terdekat. Tetapi Daniel memenuhi tanggung jawabnya dengan begitu baik sehingga mereka tidak dapat mencari sebarang kesalahannya. Kemudian mereka terfikir akan sesuatu. Setiap hari Daniel berdoa kepada Tuhan Allah. Dia berdoa 3 kali sehari, waktu pagi, tengah hari, dan petang. Dia berdoa dengan tingkap biliknya terbuka, jadi semua orang akan nampak. Orang-orang yang memerhatikan Daniel tahu apa yang harus mereka lakukan. Mereka pergi kepada raja dan berkata, "Tuanku Raja, engkau adalah raja yang paling berkuasa di seluruh bumi. Sebab itu kami mencadangkan suatu peraturan baru. Bertitalah supaya semua orang menyembah hanya engkau. Sesiapa yang melanggar peraturan ini akan dibuang ke dalam gua singa." Raja mengangguk bersetuju. Dia menurunkan tanda tangannya dan cap mohor di raja pada peraturan baru itu. Kemudian peraturan baru itu diisytiharkan di serata kerajaan Darius. Sejak itu semua orang hanya menyembah raja, semua orang kecuali Daniel. Daniel terus berdoa kepada Allah. Di waktu pagi, tengah hari, dan petang, Daniel sujud dan berdoa kepada Allah. Daniel enggan menyembah raja, dia setia berdoa kepada Allah. Rakan-rakan sekerjanya yang jahat itu gembira bila mereka melihat Daniel terus berdoa. Dengan cepat mereka pergi menghadap Raja Darius dan berkata, "Tuanku Raja, Daniel tidak mematuhi perintah baru tuanku. Dia enggan menyembah tuanku. Sebaliknya dia menyembah Allahnya, dia harus dihukum." Raja Darius sangat sedih bila dia mendengar perkara ini. Dia tidak mahu Daniel dihukum. Dia tidak mahu dia dibuang ke dalam gua singa. Betapa dia menyesal meluluskan perintah baru itu. Sekarang dia harus memerintahkan pengawal-pengawalnya untuk menangkap Daniel. Mereka membawa Daniel menghadap raja. Raja memandang Daniel dengan sangat sedih. Kemudian dia bertitah, "Semoga Tuhan yang engkau sembah itu menyelamatkan engkau." Pengawal-pengawal membawa Daniel ke gua singa. Di sana Daniel dibuang ke dalam gua singa. Kemudian pengawal-pengawal menutup pintu gua dengan batu yang sangat besar. Raja begitu sedih bila dia melihat Daniel dibuang kepada singa-singanya. Dia kembali ke istananya dengan duka cita. Malah raja menangis bila dia kembali ke biliknya. Dia tidak dapat melelapkan mata. Semalaman dia memikirkan Daniel. Pada keesokan hari, pagi-pagi lagi Raja Darius segera pergi ke gua singa. Dia memandang ke bawah ke dalam gua dan berteriak, "Daniel, Daniel, adakah Allah yang kamu sembah itu menyelamatkan kamu?" Kemudian dia menanti-nanti dengan hati yang berdebar-debar. Tiba-tiba kedengaran jawaban daripada gua singa, "Ya Tuanku Raja, Allah mengutus malaikatnya untuk menutup mulut singa-singa supaya mereka tidak membaham aku." Oh, ternyata Daniel masih hidup. Sekarang raja sangat gembira. Dia memerintahkan pengawal-pengawalnya, "Daniel masih hidup. Cepat bawa tali dan keluarkan dia daripada gua itu." Pengawal-pengawal melihat ke dalam gua. Memang benar Daniel masih hidup, dan singa-singa itu hanya duduk diam dan tenang di sekelilingnya. Dengan segera, pengawal-pengawal menarik Daniel keluar. Daniel selamat dan tidak terdapat apa-apa luka sekalipun pada dirinya. Allah telah melindungi Daniel. Malaikat Allah menutup mulut-mulut singa supaya mereka tidak menerkam dan memakan Daniel. Puji Tuhan!
Kemudian raja membuat satu peraturan baru dan semua orang harus mematuhinya. Mulai sekarang, semua orang yang harus berdoa kepada Tuhan Allah Daniel yang telah menyelamatkan Daniel daripada singa-singa. Selepas itu, raja menjadikan Daniel wakilnya, seperti yang dikehendakinya sejak dulu lagi. Tetapi musuh-musuh Daniel dibuang ke dalam gua singa.